Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lita Lulu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Very good, Usna. Good morning. Good morning, class. Good morning, teacher. How are you today? Biasa, teacher. Thank you. Alhamdulillah. Biasa, penuh cinta. Allahu Akbar. Very good, Usna. Izul? Izul? Intan? Okay, hari ini kita nak belajar mengenai angkasa. Angkasa? Ah, bulan dan bintang. Star and moon. Sudah hantar pelajaran. Okay, are you ready, little Lulu? Yes. Okay, very good. Okay, little Lulu dah breakfast dah? Dah. Alhamdulillah. Okay, little Lulu, put your hands together. Risa doa before start listen. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi sadri wa yassirli amri wa hujatan lisani yafqahu qawli. Amin. Okay, Ibu. Very, very good. Okay, siapa ingat lagi? Asmaul Husna. Kita sudah ajar empat. Asmaul Husna ni. Yang pertama, Al-Malik. Pandai Usna. Al-Malik. Lagi? Dah, Sarah. Sekejap, dia kering. Tak pernah ada Usna, dia kering. Al-Makul. Al-Khalik. Ar-Rahman. Dan Ar-Rahim. Be good, Telulung. Okay, kita masuk kepada bintang. Okay, siapa pernah tengok bintang? Saya. Haras? Bintang tu jadi lima.
ada banyak bintang. Ya, kita habiskan ada tak ada banyak bintang. Ha. Okey. Kita mampu menghasilkan cahaya dan intan biba dah masuk. Baru nampak muka. Kita mampu menghasilkan cahaya dan hawa panas. Ada muka, kita terbuka muka. Mana? Mana? Angkasa. Okey. Melihat di langit pada waktu malam dan tidak berawan. Ha, kalau awan. Waktu malam. Okey. Okey, waktu malam kita lulu keluar tengok kat langit. Nampak tak bintang? Banyak ke, sikit ke? Bintang banyak ke sikit, Usna? Banyak. Banyak kan? Harap senang, Rans. Okay. Satu,
Air tanah. Kenapa? Usna lah jadi angkasawan. Very good lah. Beraninya anak Little Lulu ni. Nanti Usna pergi angkasawan. Nanti bolehlah ambil gambar hantar kat teacher. Macam mana bentuk bulan penuh. Sebab kita kat bumi ni boleh tengok sebelah sahaja. Ha. Bumi ni tak ada planet-planet lain ke? Macam mana? Planet-planet lain. Yelah, kena planet lain. Kalau sama nanti macam mana? Mana bumi, mana bulan? Nanti ada alien pula nanti. Planet macam tu macam planet. Planet alien je. Yelah, bulan ni dia ada lubang-lubang sebab tak sama dengan bumi, bulan. Tapi bumi dan bulan tak sama je. Malah sama. Kalau lain-lain macam mana? Kan bulan warna biru. Kelabu. Ini bukan kelabu. Mana ada pernah berubah? Okay. Okay. Lulu kata dia dah nak buat eksperimen bintang. Saya ada teacher, saya ada bintang. Are you ready, Little Lulu? Yes, I'm ready. Tak semangat lah. Teacher tak ada suara Little Lulu, fine. Are you ready, Little Lulu? Yes. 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 Very good. Okay, Little Lulu dah boleh ambil lidi. Kita ada kasih lidi kecil tu kan? Ha, pecuki gigi tu. Little Lulu ambil. Satu tu saja. Satu ni. Wah, dah nak. Ni. So. Ni tu je. Yang mana? Mana Ras? Ni. Ada lidi kecil. Kecil-kecil warna-warnanya. Ya. Kayu kecil-kecil tu ada tak? Tu Usna Amin ada pegang. Macam tu. Mi, tolong Mi terbang. Tak boleh turun lagi. Yang ni juga ke? Nampak tak teacher ada kasi ada share video, nampak tak Little Lulu? Ya, saya ada ni. Ada ni. Ini okey, Little Lulu. Little Lulu sediakan satu pinggan. Ya. Pinggan ni angkasawan tu macam roket. Okay. No. Ambil lidi. Usna Amin tadi ada pegang tadi lidi. Kita buat lidi din dulu. Kita buat bintang. Kita buat eksperimen. Okay, Usna. Ada lidi balik. Ada lidi macam ni. Nak buat apa dengan lidi ni? Semua tengok. Allah. Ni ada lidi kecil ni teacher kasih kan? Okey ambil. Lepas tu boleh Little Lulu sediakan air aja. Dan air. Lagi gambar. Lepas satu kelas. Okey.
Nampak tak? Dulu nampak tak teacher ada kasi video ni? Nampak tak? Nampak. Okey. Sediakan pinggan, air. Okey, senang. Sekejap eh. Jadi. Jadi Izu gimana tu? Usna, Usna Nasruddin mana? Haras mana Haras? Intan okey Intan? Okey, siapa yang tak ada tengok dulu eh, nanti kita buat. Nanti dia tu dulu buat. Okey, hi Little Lulu. Hari ni kita nak buat eksperimen bintang. Okey, kita ada sediakan lidi, pencuci gigi. Okey. Dan seterusnya, Little Lulu kena sediakan pinggan dengan air. Okey, seterusnya Little Lulu ambil 5 batang pencuci gigi. Ambil satu. Dan Little Lulu patahkan bahagian tengah. Jangan patahkan habis ya. Ha, jadikan macam ini. Okey, pastikan dia masih tercantik. Okey, boleh. Patahkan je tapi jangan sampai tercabar. Jangan lekat. Bagi dua. Tu dia patahkan. Ada. Dan buat seterusnya. Buat kelima-lima. Okey, kita dulu. Patahkan. Seterusnya, Little Lulu kena susun candy. Okey, dan Little Lulu susun begini. Ah, bahagian yang patah tengah tu, okay. Bahagian dalam. Tengok itu buat. Little Lulu, nampak? Seterusnya, Little Lulu ambil air. Sedikit sahaja dulu. Letak air sikit saja. Jangan letak banyak-banyak, nanti dia tak kembang. Letak sikit dulu. Sini. Sedikit saja. Dan tuangkan di bahagian tengah. Letak air. Kita letak dulu tunggu sehingga dia mengembang. Satu.
Ini hasilnya. Teacher punya kembang macam ni. Besar tak teacher punya bintang? Nanti dia terlalu buat macam ni, hantar gambar kat teacher. Jadi tak dia terlalu punya eksperimen. Dia suruh ibu apa ke? Jadi tak bintang Little Lulu ni. Nanti teacher punya besar. Nanti kita dulu boleh tambah air sedikit demi sedikit di dalam bintang. Ha, nanti dia makin mengembang. Okay, Little Lulu. Selamat mencuba. Baik. Apa Intan? Wah. Intan dah letak air dah. Okey, tunggu. Intan tengok je. Dia kembang ke tak? Dah. Pada kuncup tadi. Jadi bila buat ni? Ni bila buat? Mana nak buat matang ni pula? Intan teacher kuncup je macam mana tadi? Dia kecil je. Bintang teacher. Ayuh dah siap. Wah. Intan punya dah besar lah. Laju punya dia kembang. Kembang? Kembang ni? Dia buka kembang lagi. Kecil macam ni. Kecil macam ni. Dia besar sikit. Besar macam ni. Betul. Itu bau besar. Okay. Sebablah kita buat eksperimen. Kembang tak? Kita lalu punya bintang. Ya, kejap lagi dah habis ke kita? Ya. Dah. Jangan lagi. Okay. Nanti dulu hantar gambar kat teacher. Nak tengok bintang kita dulu tu kembang ke tak? Sebelum dan selepas. Bintangnya dah buat dah. Okay, tak sempat buat nanti teacher kasih video, okey? Okey, Haran? Okey. Wah. Okey, ha ni. Okey, Little Lulu. Izul? Izul nanti buat tau, Izul. Tadi Izul. Macam dia lambuk ombak, Izul. Okey. Okey, Little Lulu. Nanti hantar gambar kat teacher ya. Jangan lupa. Bye. Assalamualaikum, Little Lulu. Bye-bye. Bye-bye, Zul. Bye-bye, Intan. Bye-bye, Usna. Bye. Yeah. Okay. Thank you, teacher. Okay. Waalaikumsalam. Okay.